saya Umar Syazwan bin Azli. Saya menerung jersey nombor 21. Saya bermain di bahagian tengah. Pencapaian saya dalam permainan bola sepak ya, pada 2008, 2009 dan 2010 dalam Liga KPM dan MSSN. Harapan saya dalam program Cari Ramli ini ialah untuk merealisasikan cita saya untuk pergi ke Manchester United Super School dan menambah ilmu dalam permainan bola sepak.